Kopi dah siap. Ya, minum. Bismillah. Adik, minum. Kopi panas-panas dekat tepi pantai. Oh, angin kuat lah tu. Tu pisang goreng tu banyak ya. Cendawan banyak ni. Roti. Apa? Ada boleh ya. Banyak makanan. Excited sangat. Saya tu sangat nak apa? Nak berkelah, nak masak di pantai. Kenapa tepi pantai ni? Memanglah tak ada pokok. Tak ada penghalang. Rojak mana? Tak apa-apa. Memang boleh kau makan rasa? Rasa? Allah. Besok nak berkilah lagi tak? Tak aku dah lah. Kenapa tak pula nak Ahmad tak? Ya lah. Nak cari tempat. Allah jatuh. Kita berkilah pagi lah nak. Besok kan kita nak pergi Medan Ilmu. Banyak. Besok kita nak pergi Medan Ilmu. Lepas tu ingat nak pergi kat kebat. Apa? Dalam kebun getah tu. Tak boleh je. Macam si? Tak ya. Pergi ni lah. Kat artis tu dia pergi apa lah tidak? Tak sah. Ya Allah, mati buat tu. Tak apa macam ni. Apa? Tak abang buat. Sekali tu. Besok nak cari guru nise, nak cari ikan kelah pekasam. Lepas tu nak nampak, nak nampak ni. Pokok kelapa. Tak, nampak awan cantik nampak tu. Kempiskan perut bila nak ambil gambar. Dia nampak sebelah ada air. Tapi laju. Dia lah buka dia nampak sand. Lepas kita pergi. Mana? Di pantai. Oh. Mungkin aku panas. Ah, buka sunglasses. Lagi terang mata nampak. Eh, ada bot nelayan. Ada ada kawan cikgu saya, dia kata dekat yang pantai Senok tu, belah hujung tu ada orang jual ikan. Ikan fresh. Ya, mesti best kan dapat tengok orang naikkan ikan. Ini kuda dia besar, ini kuda kecil. Yang besar semalam tu, yang tinggi tu. Oh.
kita ni 6:30 kita duduk. Belum 6:20. Ya. Ini apa? Ah. Pada semalam lagi tak bagi pergi kerja apa tu abang lah. Adik tak lap eh? Adik lap bagi adik lap tadi. Pasti dia jadi balik tadi. Adik selalu macam adik pegang lens tu tau. Ah. Air buih-buih pantai air bawa